Carnival Heart, anjuran Persatuan Alumni Ma'had Muhammadi telah berjaya dicatatkan di dalam Malaysian Book of Records apabila seramai 604 orang huffaz telah berjaya menulis sebanyak 604 muka surat Al-Quran menggunakan tulisan khat dalam masa terpantas, iaitu selama 1 jam. Seramai 604 orang peserta yang terdiri dari pelajar Ma'had Muhammadi lelaki, Ma'had Muhammadi perempuan dan sekolah-sekolah tahfiz di Kelantan telah mengikuti program berkenaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan, Pelancongan dan Kebudayaan Negeri Yang Berhormat Datuk Taqiyuddin Hassan telah mewakili pihak berkenaan mengisytiharkan rekod tersebut. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa rekod penulisan sebuah Al-Quran lengkap telah dicipta oleh 604 orang peserta yang terdiri daripada para hafiz dan hafizah dan juga pelajar-pelajar sekolah tahfiz. Carnival Khat itu diadakan bersempena dengan sambutan Jubli Intan Ma'had Muhammadi dan Tahun Melawat Kelantan 2012.